Jalinan kasih ini telah kita jalankan malam ini di kawasan Sri Tioman 1. Dan antara pengisian program ini adalah program Resik Khabar, di mana saya telah pergi ke tiga buah rumah menziarah orang sakit, dan kita telah memberi sedikit sumbangan dan sebagainya. Dan selepas itu kita telah memberi sumbangan sebanyak 150 orang. Antaranya adalah bertujuan untuk menyambut Deepavali dan juga bagi yang memerlukan. Ya. Dan saya ingin mengucapkan tahniah kepada penganjur, iaitu MPWK Cik Puan Noaini, yang telah berjaya mengumpulkan penduduk sini. Dan ianya adalah cetusan idea beliau, dan yang mana ketiga-tiga NGO di kawasan ini telah bersama-sama menganjurkan ini, iaitu daripada Persatuan Penduduk, daripada KRT dan juga daripada Surau. Dan pada malam ini saya seronok kerana ianya berbentuk TN50, yang mana saya telah berada di tengah dan dikelilingi oleh penduduk sini yang ramai. Kita ada berbagai bangsa, kita ada Melayu, Cina, India, dan terasa seolah-olah kita berada di satu perkampungan yang cukup mesra, perkampungan yang cukup berpadu dan perkampungan yang cukup bersatu, walaupun ada berbagai kaum di kawasan ini. So, insyaAllah. Program pada malam ini amat membanggakan, dan saya sebagai pengurusi MPWK akan meneruskan program sebegini untuk mendekati dengan penduduk-penduduk di kawasan Seri Tioman ini. Dan juga saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Seri Ketua Bahagian yang mengadakan program Resik Khabar yang kita mengadakan setiap bulan di setiap parlimen.